Eh, I ni remis start tahun 2002 tau. Kat depan sekolah I jual RM2.50 je. Kelok kan? Oh bukan. Dia memang makcik tu kata bubble tea. So I belilah masa tu. First in Malaysia bubble tea yang I minum adalah air bubble tea Cool Block. Air bubble tea. Dulu aku suka lah. Sekarang aku tak suka sebab aku tak tahu lah. Growing old. The current trend. Duh, siapa tak tahu Cool Block tu? Kau bukan OG! Flavor paling best adalah flavor honeydew. Siapa order yang lain tu, kau tak taste lah. Tengok contoh kalau masa kat kedai tu dia ada benda lain, we'll try another stuff lah, not the bubble tea sebab macam dah muak. People suddenly make it hype. Dulu in KK, we ada Yoyo Cafe and Milky Way. Milky Way! Yeah. Eh, famous! Yes, okay. Tiada di sini, I never see, never heard. Eh, apa aku cakap? That time dengan Tea Life. Tea Life, Gongcha pun ada. Daily aku dah try, Koi aku dah try. Banyak. Koi lah, aku rasa Koi. Koi best. Malaysia yang lain lah. Cool Block, Cha Time, Tea Life. Cha Time, Tea Life, The Alley, Tiger Sugar, Sing Fu Tang, Da Boba. Ya Allah, ya, banyak kot. Ya, pasal. Banyak. Cool Block, Cha Time, Tea Life, Seafood Tang, The Alley. Bubble tea tepi jalan tu kira tak? Koi, Gongcha, Yoyo Cafe, Milky Way, Cha Time, Tea Life. That's all. Okay, so hari ni kita akan bagi korang try 3 brand bubble tea. Tea Life, The Alley dengan Seafood Tang. Eh, bagus producer ni bagi tahu dah apa dia kan? Korang kena teka ni brand mana bila dah habis ni. Tak lah, I bukan jenis minum benda ni. Kau bedal je mana tahu betul. Berapa ketul je bubble tea ada ni? Gaul tu. Gaul. Okey, colour dia agak keruh je. Okey lah. Tapi aku still rasa dia macam still basic lah. Mm. Bubble dia kenyal tapi a bit keras. Yasha-yasha je. Tak lihat. Okey lah. Lepas tu colour Sorry! Wih, mana bau ni? Kencing mana aku potong kaki? Rasa holik. Aku suka ni. Too much milk. Agree. Don't like it. Small and keras. But this one tak sekeras sebelum ni. Oh, ya. Yeah. Dia baik lah, dia krim-krim dia kecil. Slightly kenyal. Kenyal sikit. Macam kecil sikit. Chewable. Ya, aku rasa sini dia punya bubble tea dia, dia masak sekali dengan gula melaka. And I think it's brown sugar bubbles. And then bila you bite, you akan rasa perisa brown sugar dia. So, aku dah tahu dah ni, ni kat mana. Tak beritahu kau. And yeah, I also don't like too much milk. Kejap, air dia pun sedap lah. Dia creamy kan? Dia punya manis weh. Dia punya tea dia ada guna jenis yang teh wangi. Yes, ni macam green tea sikit. Eh, aku macam boleh beli dekat mamak pasal tambah bubble tea je. Bubble dia pun besar. This tastes like I always drink. This. Suka ni. Yang tengah. Dia lain daripada lain. Dia macam something different lah. I like what I like. Sebenarnya sejujurnya suka yang ni. Susu. Ni Tea Life. Ni The Alley. Seafood Tang. Tea Life. The Alley. Seafood Tang. This one, I yakin dengan diri I sendiri. Okay, Seafood Tang, The Alley, whatever lah. Tea Life, The Alley, so how? Ni Tea Life. Seafood Tang. The Alley. Yakin. Yakinnya kamu. Confidentnya kamu. Tea Life, Seafood Tang, The Alley. Yang first tu Seafood Tang, yang tengah tu The Alley, dan yang akhir tu is Tea Life. Ya Allah! I know what I drink! Eh, betul. Toto! Yeah! Seafood Tang! Unexpected, Tea Life! For life lah ni. Terima kasih. Aku tak puas hati doh. Aku salah. I like what you don't want this. Okay, bye bye. Cheers.